Kita beralih ke paparan kedua. Wilayah Persekutuan Putrajaya seringkali menjadi tumpuan pelancong berikutan penganjuran aktiviti bertaraf antarabangsa. Dan dalam mengekalkan statusnya sebagai bandar dalam taman, Festival Bunga dan Taman Putrajaya kembali dengan tema Begonia Pesona Warna untuk festival edisi ketujuhnya tahun ini. Ia antara usaha Perbadanan Putrajaya mahu meletakkan festival ini di persada antarabangsa setanding dengan acara bunga dan taman di negara lain seperti Chelsea Flower Show dan Melbourne Flower Show. Ikuti laporan Rema Nordin yang berpeluang mengikuti festival itu baru-baru ini. Festival bunga itu dianjurkan sebagai usaha memupuk minat orang ramai menghargai keunikan flora atau tumbuhan tropika yang banyak terdapat di negara ini. Tumbuh-tumbuhan antara aset terpenting negara selain menjadi sumber alam yang dapat diwarisi generasi masa hadapan. Mulai tahun ini, Festival Taman Bunga dan Taman Putrajaya itu dikenali sebagai Festival Floria Diraja Putrajaya setelah mendapat perkenan status diraja daripada Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah. Seri Paduka Baginda memberi perkenan ketika merasmikan festival itu di persisiran Tasik di Presiden 4. Festival kali ini mempamerkan 400,000 pokok pelbagai spesies dan kultiva bunga-bungaan serta tanaman hiasan dari kawasan tropika dan subtropika termasuk lebih 60 spesies begonia atau pokok asam batu. Antara aktiviti yang menjadi tarikan pada Floria Putrajaya itu adalah pertandingan kumpahan taman flora peringkat universiti dan sekolah. Menurut penolong kanan pengarah pertandingan, Syafini Ashraf Karim, ini adalah antara platform terbaik dalam mendidik generasi pelapis industri landscape dan gubahan. We want the kids to be more creative, to have a skill of thinking whereby later on with the knowledge, with the skill they can apply for their life. Dalam pada itu, pengunjung yang ditemui teruja dengan Floria Diraja Putrajaya ini. So far okey, banyak tempat cantik-cantik. Mula-mula masuk yang ada pertandingan bunga-bunga tu kan antara sekolah, yang tu pun cantik juga. Paling suka dekat Tasik Kenyi sebab dia dekat dengan Tasik kan. Jadi boleh tangkap gambar banyak-banyak. Macam yang ni pun sangat menarik lah yang ni. Especially I like flowers, gardens. So here there are plenty of gardens, landscape, all the things. So it's very nice. What the trip here? Yeah. I think it's good. It's very impressive. I see a lot of flowers, a lot of people. I think we should have more of this kind of event. Pengubah bunga antarabangsa yang ditemui teruja dengan sambutan selain gembira diberi peluang untuk mengetengahkan keunikan bunga dari negara masing-masing. So I brought all those orchid plants from Japan and I grow some of them and the others my friend grow. I try to show the orchids which are growing in Japan to the people in Malaysia. I think this event very nice. It's like to connect everybody in the world to coming here and join with the flower. I think that's a very good idea. And we come here for the exhibition and bring flowers from Denmark. We grow in our greenhouses. We have a special greenhouses in Denmark for growing the orchid plants. And it's very nice to be here again because I have been here several times for exhibition for showing what we grow in the greenhouse in Europe, in Denmark. Dan bersempena Festival Floria itu, satu acara Magic of the Night 2014 diadakan di Marina Putrajaya di Presiden 5 yang menyaksikan perarakan 15 bot berhias. Bertemakan Colors of Harmony, bot-bot berhias itu memaparkan arca tarikan terkenal Malaysia dalam pelbagai bentuk dan berlayar di sepanjang pesisiran Tasik sepanjang 3 km di Marina Putrajaya.
Antara bud berhias yang mengambil bahagian ialah dari Johor, Kedah, Melaka, Kelantan, Sabah, Sarawak, Selangor serta dua agensi kerajaan, Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan dan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Floria Putrajaya diadakan buat pertama kali pada tahun 2007 sempena menyambut kemerdekaan Malaysia